sebelum kita nak cerita bab nasihat ni, kata dia, merupakan daripada usul, prinsip-prinsip yang ditetapkan dalam agama. Sesungguhnya seseorang Muslim itu, dia dituntut untuk mengislahkan dirinya dulu dan berusaha untuk mencapai orang kata apa, fi tahqiqi najatiha wal ibti'an an asbabih, dan berusaha bila kita memulihkan ni, berusaha untuk menepati apa-apa yang dituntut di dalam agama dan menjauhkan sesuatu daripada sebab-sebab yang boleh merosakkan diri kita sebelum kita sibuk dengan selain daripada diri kita, sebelum kita sibuk dengan orang lain. Fokus kat diri kita. Sebelum kita nak cakap bab nasihat dan tegur orang, prinsip dalam agama, tegur, perbetulkan, murnikan diri kita dulu. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Asr, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal soleh. Beriman dan beramal soleh, dan saling memberikan wasiat dalam kebenaran dan saling memberikan wasiat dalam kesabaran. Fa akhbara Allah Ta'ala 'anil najin min al-khusran bi annahum man tahaqqaqat fihim hadhihi al-khisal. Allah Subhanahu wa taala telah memaklumkan golongan-golongan yang berjaya daripada golongan-golongan yang gagal. Apa ciri-ciri golongan yang berjaya? Mereka telah menyempurnakan dan menunaikan al-khisal ini perkara-perkara yang disebutkan ni. Dia tunaikan. Okey, apa dia perkara-perkara yang disebutkan di sini? Dia kata fadzakara tahqiquhum lil iman. Allah nyatakan bagaimana mereka mencapai tahap keimanan, wal amal salih, dan amalan yang salih, fi anfusihim, pada diri mereka, qabla da'watihim li ghairihim, sebelum mereka menyeru berdakwah kepada orang lain, bitawasi, dengan memberikan wasiat dalam kebenaran, wattawasi bisabr, dan mewasiatkan dalam kesabaran. Maknanya apa dia? Innal insana lafi khusr, sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian, kecuali siapa dia? Illal ladzina amanu, orang yang beriman. Lagi apa? Wa amilu as-salihat, dan beramal dengan amalan yang soleh. Ini ciri-ciri orang yang tidak rugi, yakni orang yang berjaya. Dia beriman dan dia dulu beramal soleh, lepas tu baru pi dakwah dan tegur orang lain, baru watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Settle bab diri dia dulu, lepas tu baru dia pi tegur orang lain. Tu ciri-ciri dia, susun atur dia. Wa hadza taqrirun li hadhihi al-mas'alah. Ini merupakan perkara yang asas dan pokok dalam memahami isu ini. Kemudian dia kata, wa qad 'aba Allah 'ala bani Israil mukhalafatuhum li hadzal asl biqaulihi atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Allah Subhanahu wa taala telah memalukan Bani Israel disebabkan sikap mereka menyelisihi prinsip ini. Prinsip apa? Duk sibuk, duk tegur orang lain, diri tak ubah, diri tak perbetulkan, diri tak murnikan. Okey, kata apa? Firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 44, apakah kamu menyeru manusia kepada kebaikan, kepada kebajikan, dan kamu lupa diri kamu, sedangkan kamu membaca kitab kita, sedangkan kamu membaca Alkitab, kamu ada kitab. Okey, afala taqilun, apakah tidak kamu berakal, tak memikirkan? Maknanya sebelum kita cakap nasihat kepada orang, kena tengok dulu diri kita. Kemudian dia kata apa sini? Fa'ala syabab an ya'tanu bi islahi anfusihim qabla islahi ghairihim. Maka menjadi satu kewajipan, keperluan ke atas pemuda itu, dia sibuk mementingkan soal pengislahan dirinya sebelum pengislahan selain daripadanya, orang lain. Fa idza mastaqamu ala dhalik, fa idza mastaqamu ala dhalik wa jama'u bainal imtithal li dinillah fi anfusihim wa da'watihim ghairihim ila ilayhi kanu ala hadyi salaf bihaqqin wa nafa'illah bihim wa kanu du'at
du'atun lisunnati bi aqwalihim wa af'alihim. Hadha la'amrullah a'zamul maratib allati man wuffiqa ilaiha kana min khiyari ibadillah manzilatan yaumul qiyamah. Dia kata apa? Dan dia kata apabila dia beristiqamah, selama mana dia beristiqamah atas urusan ini, maknanya dia sibuk islahkan diri dia sebelum dia nak perbetulkan orang lain. Dan apalagi dia buat dalam istiqamah itu, dia menghimpunkan semua perkara-perkara untuk dia menepati al-imtithal, yakni melaksanakan di dinilah apa yang Allah tetapkan ke atasnya pada dirinya dan juga pada dakwahnya, untuk dia menyeru manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tunaikan semua benda ni dulu. Okey? Maka dia sebenarnya berada di atas prinsip-prinsip dan petunjuk salaf yang benar, yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan kepada generasi tersebut. Sebab salaf dia fokus dekat diri dia dulu sebelum dia pergi dekat orang lain. Okey. Dan mereka itulah merupakan pendakwah-pendakwah kepada sunnah dengan perkataan mereka dan perbuatan mereka. Demi Allah, dia kata ini merupakan sebesar-besar kedudukan maratib. Maratib yang ini peringkat yang tertinggi, yang mana Allah Subhanahu wa taala berikan taufik dan petunjuk ini kepada hamba-hambanya yang terpilih. Bahkan Allah akan anugerahkan kedudukan ini di akhirat kelak, kedudukan yang tinggi di akhirat kelak. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Fussilat, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin." Dan siapakah lagi yang lebih baik perkataan mereka daripada golongan-golongan yang menyeru kepada Allah dan dia telah beramal dengan amalan yang soleh. Dia guna di situ perkataan apa? Bukan ya'mal, tapi dia guna perkataan wa 'amil. Amil ni maknanya apa? Fi'il madhi. Fi'il madhi ni maknanya past tense. Jadi dia menyeru manusia, da'a ila Allah, dia telah menyeru manusia dan dia telah beramal dengan amalan yang saleh. Dia sendiri dah beramal dengan amalan yang saleh. Lepas tu dia menyeru manusia kepadanya. Dan dia berkata, innani minal muslimin, sesungguhnya aku daripada kalangan orang-orang Islam.